Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi guys. Hari ini dah 21 Mac. Dah hari keempat tempoh kawalan pergerakan. So sekarang ni di tangan saya ni nampak tu senarai barang keperluan dapur, lauk-lauk, sayur dan macam-macam lah. Ya, buat saya dah tulis untuk saya ke kedai runcit untuk membeli semua ni. Tu listing dia. So untuk video pada kali ini saya nak berkongsi kepada abah-abah yang di luar sana, kita ketua keluarga yang hanya dibenarkan untuk keluar membeli barang keperluan. Jadi apakah yang perlu kita lakukan sebagai langkah-langkah pencegahan daripada virus COVID-19 ni. So teruskan menonton guys. Both in mine, you know you stopped me dead when I was passing by, and I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you every time, and oh my, I like your style. You make me wanna cry, and I beg to see you just one more time. So I say, dance for me, dance for me, dance for me, oh-oh. I've never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh-eh. And when you're done, I'll make you do it all again. I said, oh my God, I see you walking by. My hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life.